Assalamualaikum dan salam sejahtera. So hari ni aku nak repaint skru ni kepada warna hitam. Aku nak repaint sebab aku beli ni dekat DIY. So aku nak colour warna hitam lah. Aku nak tukar skru sebab skru dekat motor aku tu macam dah nak loose. So aku akan tukar. So aku nak repaint lah. Sekali aku akan gosok guna kertas basih. Lepas tu aku akan spray warna hitam. Dan kalau perlu aku akan spray clear. Mula gosok dulu, lepas tu spray. Let's go. Okay, lebih kurang macam ni lah. Tak tahu menjadi tak. Kalau tak jadi, minta maaf. So aku pacak atas ni. Aku akan pacak atas kotak ni. Lepas tu aku akan spray dengan samurai flat black. So jom gancang dulu. Mula spray nipis. Biar dulu kasih lekat. Macam tak menjadi. Okay, biar dia kering dulu, nanti kita spray. Dah agak kering tu, kita spray lagi. Kasih dia tebal sikit. Okay, aku tak guna clear kot. Nampak macam dah ok ni. So setakat tu je video aku. Jangan lupa like, subscribe dan share. Assalamualaikum.